sebagaimana yang disebut tadi bahawa uh, purata pertumbuhan pada tahun ini ialah uh, menguncup ataupun negatif 4.5 dan jangkaan tahun depan positif uh, 6.5 lebih kurang. Jadi uh, adakah prediction beranggapan bahawa apa yang di, di dicadangkan ataupun diramalkan oleh Menteri Kewangan itu berdasarkan kepada kaedah V curve? iaitu ya, apabila kita uh, berikan 322 bilion dia akan melonjakkan secara bentuk V dan bukan U curve ataupun ada satu lagi curve baru yang dipanggil K curve uh, apa pandangan uh, yang Mark Potison mengenai V curve ini terima kasih boleh uh, suara teban celahan yang sama saya beri peluang uh, kat kuliah mana Baru dulu baik uh, the speaker uh, Celahan saya apabila Ketua Pembangkang menyinggung tentang unjuran pertumbuhan. Saya ucap terima kasih Menteri Keuangan kerana turut hadir mendengar perbahasan dan saya kira ini penting. Pertama, Menteri Keuangan. Saya kira ini penting sebab uh, kita tahu uh, second quarter pertumbuhan kita untuk tahun ini adalah negatif 17%. Dan saya memetik laporan IMF menunjukkan recovery bagi negara membangun untuk bulan Oktober 2020 adalah masih kritikal iaitu minus 5.7 ini yang terbaru sekali laporan IMF recovery bagi negara membangun untuk bulan Oktober 2020 adalah masih kritikal angka ialah minus 5.7% okay. Rojukan World Economic Outlook. Baik. Yang kedua ialah kita persoalkan bagaimana unjuran ini diperolehi supaya apabila kita semak daripada angka-angka unjuran juga GDP yang kita sasarkan untuk tahun depan membaca 108 muka 108 muka surat teks ucapan menteri Keuangan hari Jumaat lepas. KDNK negara akan bertambah sebanyak 6.5 hingga 7.5% untuk tahun 2021. Ya, IMF sebagai contoh mengunjurkan perkembangan ekonomi untuk ASEAN 5 ada sekitar sebanyak 6.2 bagi tahun 2021. Itu pun berdasarkan best case scenario. Ketua Pemangkang, yang harus kita tuntut penjelasan daripada kerajaan ialah sektor manakah yang dikatakan kukuh menyumbang kepada pertumbuhan ekonomi ini. Ini penting supaya bajet kita tidak nanti dilihat berasaskan kreatif imaginary numbers ataupun angka-angka impian kreatif. Terima kasih. Silah, Yamrul sebab itu uh, terima kasih Pontian dan uh, Kulimada Baru um, sama ada V curve atau U atau K atau dalam kes Malaysia ini Z curve kena realistik sebab itu saya sebut tadi yang positif yang hanya perdagangan ek soal ekspor tetapi saya akan uh, <coughs> jelaskan bahawa Bukan saja dari segi andaian yang dibuat atau unjuran yang dibuat oleh badan-badan antarabangsa dan ekonomi tempatan, tetapi umpamanya apa yang dibuat oleh Kementerian Kewangan tentang unjuran cukai korporat. Cukai korporat kita 2019 sebelum COVID 63.8 bilion. Cukai korporat 2020 yang disebut oleh Menteri Kewangan 59.4. Sudah tahu uh, yang Muhammad, yang Muhammad tahu bahawa dengan uh, kelemahan sektor uh, industri dan kekurangan pendapatan, penutupan syarikat-syarikat dan uh, pembuangan pekerja mustahil susutan penyusutan hanya 4 bilion. Jadi unjuran itu sangat tidak munasabah. Unjuran cukai korporat 2021 yang kita tengah merangkak ekonomi ini. Mungkin kalau boleh mula pertengahan tahun depan, belum tentu. Tapi unjuran Kementerian Keuangan 64.6 bilion, lebih daripada 2019 sebelum Covid. Ini bagi saya andaian yang tidak munasabah, ini angka main-main untuk uh, menggabui mata rakyat. Ya. Dan saya tidak anggap satu yang bertanggungjawab bagi pihak Menteri Keuangan untuk menggunakan medan ini memberi penjelasan kepada rakyat bahawa pendapatan negara dari segi cukai korporat itu 64.6 bilion. Ya. Kemudian kita lihat pendapat pendapat pendapatan korporat. Kita tahu juga bahawa pengucupan kerugian dan juga permasalahan dihadapi oleh syarikat-syarikat Bursa saham KLCI 30 syarikat 7 bilion pada suku kedua 2020 menguncup 74% di antara suku ke satu suku 49.1% berdasarkan tahun demi tahun. Maknanya kerugian penguncupan itu 49.1%. Ya, daripada sumber Malaysian Reserve 4 September Pendapatan korporat untuk dipulihkan pada suku ketiga ya. Um, untuk memudahkan Saya ada cat-cat ni kalau Bantu speaker sikit ni, Baik. Kalau begini Macam mana pendapatan kita melonjak Dari kira dari mana Boleh melonjak Kalau uh, pengucupan pendapatan ya. Jadi oleh demikian Kalaupun Corporate earnings kita mungkin meningkat untuk suku ketiga dia tidak boleh mencapai jumlah yang diunjurkan oleh Kementerian Kewangan. Jadi oleh demikian berdasar dua perkiraan ini saja tidak mensabar. Saya sambung lagi umpamanya. Daripada corporate income tax collection ya, sita. Ini tak kira IKS kerana SME ini mengalami permasalahan yang sangat besar dan semua kajian membuktikan keadaan sedemikian. Ya. Tetapi yang disebut pendapatan daripada cukai korporat dan cukai pendapatan di antara 40 hingga 45 bilion itu telah melebihi unjuran yang munasabah sekitar 20 bilion. Jadi ini menunjuk nanti menunjukkan di dalam apa, angka pendapatan agak tinggi untuk menunjukkan supaya kita tidak mengalami defisit. Padahal kita dah sebut dalam keadaan mengalami COVID ini kita tidak sangat tekankan soal defisit. Kerajaan boleh tangguh terpaksa hadapi masalah defisit. Tak payah nak cuba kelirukan dan gabui mata rakyat kata kita dapat kawal defisit dengan membuat suatu hujah yang salah dan tidak benar mengenai unjuran pendapatan seperti mana yang saya buktikan tadi kita ambil umpamanya pendapatan individu cukai pendapatan income tax kerajaan jangka untuk dapat kutip 42.4 bilion tahun 2021 35 35.9 bilion tahun 2020 maknanya meningkat 6 bilion kepada 38.68 bilion berbanding kutipan tahun 2018 berjumlah 32.6 bilion tetapi kita kena ingat pada masa itu diberi amnesti oleh menteri kewangan yang lalu jadi pendapatan one off itu tidak boleh memberikan gambaran bahawa ada lonjakan hubungan kadar pengangguran gaji dan cukai pendapatan individu meningkat 51% pada suku ke suku tahun 2020 dalam pada yang masa yang sama kita tahu bahawa selain daripada pembuangan pekerja, pertumbuhan gaji yang negatif bagi pekerja dalam sektor swasta suku tahun 2020 negatif 56%. Suku pertama negatif eh, positif 2.1% suku Kedua, negatif 56%. Kalau negatif begini, dari mana yang boleh dapat wang lebih ni? Ini daripada kuartal bulletin Bank Negara Malaysia. Negative wages growth. Second quarter 2020. Dan selain daripada itu, Menteri Kewangan maklum tentang pemotongan allowance, kerja di rumah, yang juga akan melibatkan pemotongan pelbagai allowance. Maka oleh itu, unjuran hasil cukai pendapatan individu yang dianggarkan pada tahun 2021 sekitar 42.4 bilion pada hemat saya bukan saja tidak mensabah tapi tidak bertanggungjawab kalau diteruskan dan tidak dipindah oleh Menteri Kewangan selepas ini. Kerana dia masih harus susut dan saya tidak fikir ia boleh melebihi 36 bilion. Berikutnya soal kumpulan wang amanah pencen. Maknanya untuk menunjukkan pendapatan kita bertambah, apa yang Menteri Kewangan lakukan ialah mengambil 5 bilion daripada KUAP untuk 2020 dan 5 bilion untuk 2021. Maknanya kerajaan ambil daripada kumpulan wang amanah pencen masuk sebagai pendapatan. Padahal ada cara-cara lain. Sukuk atau bond daripada mengambil wang dan dipindahkan begitu rupa. Ini hanya untuk menampung perbelanjaan mengurus atau OPEX tetapi 5 bilion itu dipindahkan untuk dikeliukan seolah-olah ini pendapatan negara. Maknanya 5 bilion 2020, 5 bilion 2020 ambil daripada kumpulan wang amanah pencin, nampak seolah-olah penambahan pendapatan negara. Berikutnya hasil bukan cukai. Untuk 2021, Kategori dari pulangan dan pelaburan dalam negeri yang lain akan meningkat. 2020... Anggaran 7.27 bilion, 2021 14 bilion kenaikan sebanyak Rp93.16 peratus. 2019 Rp23.78 bilion diterima.